bangun bareng ya, Lumzak. Ang semaras na ilabar ba? Ayah, kena sumpah tengah. Ini saya ditang buku sama ni. Ayah, buku saya tengah. Bisa lepting sama sangat naik, bonong sama hangat naik. Bonong dia sama emas makikan naik. Ini saya ditang buku sama ni, kena mungkin kak. Kini saya kongli ya. Ayah! Kipa si dia ya. Kipa ka. Tapi saya kisah tong tumang siu. Ba, bok saya tong kaya. Tau sih, lah dah kui. Bo, lo bos kui aje, naik titik merang bu kui temu. Lama jauh nak bu masa. Ang to titik merang kui temu, bo nak lagi titik merang pelan tu. Mau rangku nak mutong mati nasi anak. Kaya kini lama cao, eh kaya bagai nampu rabu. Nau de tang kalau bon ti tung pakai siat tu nasi. Lah lah ni lah ye, kaya lama cao. Ada lebang fish dong deh sekarang. Deh lama kau. Hari, macam ni terus ya. Macam ni sama kesan dengan lo. Siapa sih dah pun mana sih? Okay. Ama lover mari na. Nona an lover baganot mak he tumi. Ana bonu lover amonu se gra kama tong kok tha. No se tha mong ka phaya se kok tha nona lover amonu se. Are eh. Tong ga din nona an lover phang ramon na thena de nona thami sa pi tong. Khade. Tong ga an lover da san ti khane na. Ha ram da san nona lover se khong. Ho ho manda manda manda. Ha ram da pa. Haram jatuh, bungsi saya bungsi anak pelikang pisam le. Tahu apa mana ni nana? Dah butai. Nih kreatif ni, mai jangan ni lah nih tipu saya. Aku tak pernah tak le, no atas saya mai rumah saya lah yang kau suka, yang kau tak suka berapa kerja. Kamu kan? Tinggal, bagus bu, baca tangpo yo. Angin yang kio, aje yo, lepas trek kamu le, mata lumba, kucing dek matong. Hoi, mai tuk mana je nak? Mai ke? Tidak merang leh ronan tak ke kena? Tang ke tuk mana je nak berang? Ronan tinggi ke? Kucing di sana tinggi. Muka saya kering tang ke? Tak, jangan bersama. Kok bosik merang cule? Rasir. Aro kucing di mana saya muka kering ke? Cuba ke? Beraya tiada siap kemana? Hi berang tak mana? Rasa kain mau kau tu mai pin lagi. Hmm, kok? Tunggu nama le. Tahu na? Kita ini rangsa mana jalan pun macam na tau. Rangsa, buat buat salo buat skrin pun kau mau back kau mau saya. Kita mau tahu mana tengah na asal. Wah, tunggu tunggu. Sakuan sesa amar aku kan? Rasa nuba cemam deh. Rasa satu bu tung tunga. Rasa rokok se. Rasa cang se tirtai matana. Rasa cangma bunga nuba. Rasa amat tunga. Sebab kita angsai. Dari kiri. Angsai mau kipai kan nuba itu jangan kip. Orang bisa kau kini kini. Masak. Wah, beli le tu bu. Borong kau macam tu, borong semakin senang. Terus kau macam mana? Wah, macam mana sih? Kini bahan nak, kini masih yo. Wah, pok pok ber. Mang tinggal di mana? Nampu tang dia, mang dia ke mak ke? Kima saya nak tahu ambil, kima saya. Mang tinggal je aku buat tin, nak payah macam. Di setan mata ni tak usah agak.
Kenapa? Oh, tirmalek. Do. Mang pura timing kayak malek ini nak tak boleh. Toto.